SRG. Welcome to Mobile Legends. Standby guys, last game kita orang nih. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. SRG guys, SRG guys. Yes. Apa? Yo, kalau menang ni dah tak payah cari mistrik dah apa? Lawan TMPL lo. Bagi-bagi ba. First blood. Team Ray, Sam. Team Ray, Team Ray. Imri ni last match you. Last match nanti tu. Ah! Kena start 500 kali lah. Memang. Modal alti ba kit. Siapa ni Nerina ni? Mesti aku bunuh Nerina ni kat atas ni. An enemy has been slain. Launch attack. Initiate retreat. You have slain an enemy. Merdeka. An ally has been slain. Saya dah boleh pakai suyu? Belum. Nak taruh dulu ke nak taruh sekarang Shambes? Nak taruh dulu. Ni time ada, ada remark. Oh. Ada mark-mark. Ani. Request backup.
boleh lari lah. Kenapa lah aku pergi base attack? Skypiercer dah nerf ke Zon? Skypiercer eh? Belum. Your team destroyed a turret. Lau jok. Tadi ni jok macam sisa 4. Benda siap. Aku buat ngarut tu. Uy. Ajar doh, macam baju bila restock? Baju eh? Baju aku tak restock dah guys. Baju Vamos minggu depan nak. Your team destroyed a turret. Malas aku nak pakai ni tapi ni. Fokus. Tengah lawan SRG. Yes, tengok dia live TV. Live TV ah. Eh, live LL. Walau tak ada viewer guys. Masuk bah live Walot. Execute dia guys. Mode execute. Dah aku boleh AJ lah guys. Bantu ba. Kat belakang pun kita kejar guys. Belakang pun kita kejar guys. AJ je lah macam bekas teammate kau tu ya. Bukan bekas teammate aku, bekas Ulta guys. Team Ulta. Ini apa? Ini keras. Tak keras AJ. AJ, okey AJ mati aku. An enemy has been slain.
Saya meninggalkan seorang Ruby untuk membunuh AJ. Your team destroyed a turret. Ngejar guys. Your team destroyed the turret. Bye. Ah! What the heck? Aku dah tahu dah. Aku sebagai Zeven ni aku dah tahu dah orang tu mesti nak patah balik punya. Itulah. Get a minion. An ally has been slain. Killing spree. An enemy has been slain. Your team. AJ! Janganlah first kill aku bah! Hai! Sumpah dah! AJ down kill dah, ya? Jahat tu guys, AJ. Sedap kata eh buat ni. RM230. Dapat. Baik doh. Orang kata ninja guys. Sing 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 sing. Kita mengendahkan segala-galanya guys. Demi menge-aim rakas perjuangan aku AJ. Baik guys. Alhamdulillah guys, menangkan lawan Team Ray guys. Win streak lah guys. Masih lagi mengekalkan win streak kita. Basic victory points.